Hello guys, what's up ma? Ini ada satu ma, barang baik ma. Dia mari dengan barang baik sobat. Untuk korang ma, buat konten-konten basikal ajak ma. Hooray! Barang dia ma. Ha, inilah dia ma. Hooray! Wah, ni ma, mic ma. Mic, okey lah ma. Mic ni ma. Dia mari dengan mic sobat. Cara-cara nak pakai ni ma, senang saja ma. Kau ikut ni ma, gambar-gambar ni ma. Ni bukan adlang lah. Saja-saja ma, buat konten ni ma. Ha, cara-cara dia ma, korang pergi kat situ ma, menu ma. Ah ha, nanti kau jumpa kat ah ha, tu ma. Ah ha, kau klik sajalah biru tu ma, OTG tu ma. Ha, cara-cara dia ma, senang saja ma. Macam mana nak buka ni? Ah ha, ni Zik. Saya nak buka ni, Zik. Rakus, rakus, Zik. Apa? Ha, yang ni mah dia, yang ni mah dia bagi mah dawa eh. Dawa. Yang ni mah kabel mah, kabel cas dia mah. Yang ni mah. Yang ni mic dia mah. Kau klik dekat baju kau orang tu mah. Mic yang satu mah, dua mah, dia bagi dua saja mah. Dia tak bagi 10 mah. Dua sudah memadai mah. Dua sudah memadai mah. Yang ni mah. Ha, korang cocok lah dekat kabel, lubang kabel cah korang tu mah. Okay guys, ni ah tanpa mic mah, tanpa mic mah. Suara aku saja yang dengar mah. Aziz tak dengar mah. Aziz. Zik. Kuat sikit. Zik. Test test. Aziz. Panas biar di situ. Test test. Okey mah, ni tanpa mic mah. Sekarang kita test mah, mic mah. Dan ni mah kau cocok mah. Kau cocok dekat belakang tu mah. Jom kita test mah. Okey guys, siapa kau orang cocok dekat belakang tu mah? Kau tekan ni mah, lama mah butang ni mah. Tekan lama butang ni mah. Dia akan nyala mah. Belakang ni mah. Macam ni mah. Hijau tu mah. Okay, sekarang ni tak boleh lah mah. Aziz ambil mic, Aziz pergi kat sana. Cuk. Pak Aziz, macam siput lah. Haa, ah, korang tahu ni kat baju mah. Macam Aziz tahu kat baju mah. Jangan tahu kat mulut mah. Aziz. Aziz. Cakap Aziz. Bar satu, bar dua. Hello. Hello, hello. Bar satu, bar dua. Okay guys. Okay guys, sekarang ni ada ada mic eh. Sekarang ni kita tengok kita dengar Aziz, suara Aziz mah. Kita test mah. Aziz, give me Aziz. Okay guys. Ni Dr. Domino warna kuning. Ni ni penyu angka. Ni pula lampu kedai duri aku angka beli. Raga. Beda. Ada ke cakap lampu kuda RM2? Cek. Tanya ke? Eh, tu lah lima. Lampu tu aku beli mah dekat dekat Jerman mah. Cek. Eh, tu lah sini. Okay guys, tu Aziz. Aziz give you best car, you best car, give you. Okay, okay geng. Hari ni Aziz nak tunjuk kat korang angka ah. Apa dia cakap tu? Dia mumpak ke? Aku tak dengar ni mah. Korang dengar mah. Dua tu. Ni lapu kedai duri yang aku beli. Satu lagi. Korang nak tengok bukan ke tak? Meh Haji. Apa dia cakap tu? Tak dengar ni. Kalau korang nak tengok. Mumpak ke tu? Pergi kat Haziq dekat kampung. Tak, dia cakap lampu tu mah. Lampu dia cakap angka beli mah. Kat sini mah. Aku beli kat Jerman lapu tu mah. Dah lebih subscribe. Mumpak ke. Eh, sudah lagi. Ah, sudah dah. Ah, cakap. Okay. Korang nak tengok bukan ke tak? Oh, dia cakap tu. Channel Haziq. Ah, sekali lagi cakap sikit. Okey. Kau jangan lupa tau subscribe channel Haziq, Haziq budak kampung. Okey. Cek. Yang ni mamak ni mah kalau buat mukbang mah makan mah okey ni mah. Test mah. Okey. Okey guys. Tu motor lalu mah.
Motor lalu kita dengar motor. Okey ma. Aziz cakap. Okey, korang. Korang nak tengok muka angka tak? Mari Aziz tunjuk. Korang pergi kat channel Aziz Budak Kampung. Jangan lupa subscribe sekali ya. Okey. Okey dah. Tu benda dia cakap tu ma. Tadi dia cakap ma, angka boleh lapu ma. Ada RM2 ma. Ada kebatuk ma. Lapu tu ma, angka boleh dekat Jemang ma. Cek. Ayalah. Dah, okey dah. Okey. Nah, macam tu lah, Ma. Ni, mic ni, Ma. Kalau buat mukbang, Ma. Okey ni, Ma. Aku buat channel mukbang lah, Ma. Lepas ni, Ma. Okey, Zik. Okey. Baik. Okey, guys. Bar satu, bar dua. Okay guys.